Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bersama saya lagi Muhammad Ammar Dalam podcast Cari Hal Kali ini adalah edisi khas SKPS Bersama-sama dengan saya hari ini masih lagi Tetamu yang sama Tuan Azizul Apa khabar Tuan? Alhamdulillah, sehat? Alhamdulillah, ok uh, Tanpa membuang masa Tuan Kita sebab cerita pasal subsidi petrol ni Memang kerajaan dah sebenarnya laksanakan penyasaran subsidi petrol Dan harga pun sebenarnya Kalau kita tanya dekat penonton saya nak tanya berapa sebenarnya harga petrol RON 95 dekat Malaysia sekarang. Siapa yang jawab RM1.99 sen anda malangnya tersalah sebab sebenarnya harga petrol RON 95 dekat Malaysia ni adalah RM2.60 sen. Betul tuan, betul. Ah ha, cumanya kerajaan beri subsidi kepada rakyat Malaysia yang ada IC dan ada lesen boleh beli pada harga RM1.99 sen tetapi kuota itu adalah untuk individu. Jadi bagaimana pula dengan pemain industri ataupun orang yang kerja teksi ataupun yang buat Grab. Ha, jadi untuk mereka ni kalau guna kuota 300 liter ni mungkin tak cukup untuk tampung uh, untuk tampung kos sebulan tu kan. Ha, jadi sebab itulah kita ada SKPS. Jadi hari ni kita nak berbincang dengan lebih lanjut dengan Tuan Azizul berkenaan dengan sistem SKPS ni. Okey, sebelum apa-apa saya nak tanya Tuan Azizul, apa sebenarnya SKPS ni? Okey, sebenarnya Amar, SKPS ini dia adalah singkatan daripada Sistem Kawalan Petrol Bersubsidi. Maksudnya kerajaan melalui Kementerian Perdagangan Dalam Negeri memperkenalkan satu sistem kepada 9 jenis kenderaan awam dan 12 jenis kenderaan barangan yang layak untuk mendaftar di bawah SKPS kerana di dalam sistem SKPS ini apabila pendaftaran dibuat oleh syarikat-syarikat berapa kenderaan-kenderaan yang mereka miliki misalnya dalam uh, perkhidmatan awam uh, ada teksi ada ambulans ada beberapa jenis lori-lori uh, yang berkaitan dan ada juga dalam kenderaan barangan misalnya lori rigid lori catering dan banyak jenis lori lagi syarikat-syarikat ini perlu berdaftar di bawah SKPF yang sebenarnya terbuka masih terbuka hingga hari ini kerana apabila mereka berdaftar barulah mereka mendapat fleet card jadi fleet card inilah yang menyebabkan mereka Dapat free card daripada syarikat-syarikat petrol Misalnya Petronas, misalnya Petron, misalnya Shell, misalnya Caltech dan lain-lain Dengan card, uh, free card ini tadi Mereka boleh gunakan dengan mendapat harga petrol bersubsidi Jadi, kalau peniaga-peniaga dan uh, barangan ini mengatakan mereka terpaksa naikkan harga ini adalah sesuatu yang tidak munasabah kerana mereka menggunakan flipkart card untuk mengisi minyak petrol adalah di bawah daripada harga yang sebenarnya yang ramai orang tak tahu. Uh, macam kita orang awam, kita di bawah sistem budi madani. Kita mendapat harga RM1.99 dengan kuota sebulan 300 liter. Tapi untuk sektor uh, perniagaan seperti kenderaan awam, kenderaan barangan ini tadi, mereka uh, mendapat uh, pada harga yang lebih murah. Uh, tapi kita tak dapat tak tahu berapa jumlah mereka dapat dan kuota mereka memang, um, untuk sebulan mereka dijangkakan uh, saya tak berapa pasti tapi berjumlah 720 liter mm -hmm. untuk satu bulan. Lori, teksi, ambulans, kenderaan jenazah, kenderaan mayat, semua ini, mendapat kuota tersebut. Jadi tidak ada alasan kalau mereka mengatakan ya mereka uh, ingin menaikkan harga barangan kerana kerajaan telah pun mensubsidi bagi kenderaan yang layak ini. Okey tuan. Uh, kalau kita tengok dekat luarlah. Ada orang yang dia tanya, kenapalah kita sibuk-sibuk nak kena buat sistem budi 95, nak kena buat SKPS kalau kerajaan kekalkan je sistem lama bagi je semua orang dapat petrol harga RM2.5 sen tu. Kenapa kita nak kena buat sistem-sistem baru ni tuan? Ha itu yang sebenarnya ramai orang tak faham. Ha. Orang tak faham kerana sebelum ini kita memberikan subsidi secara tersasar. Ha. Maksudnya pendatang asing pun boleh dapat, pekerja asing pun boleh dapat pelancong pun boleh dapat. Jadi, mereka ini menggunakan kenderaan. Mereka ini juga kadang-kadang menggunakan motor, menggunakan kereta, menggunakan uh, Hilux dan banyak lagi. Jadi, subsidi yang kita berikan kepada minyak R95 ini akhirnya manfaatnya dapat juga kepada mereka yang tidak layak. Jadi sekarang, apabila kita nak mengawal ketirisan yang berlaku ini tadi, kita buat satu sistem SKPS supaya minyak yang kita subsidikan ini khas dan khususnya diberikan kepada rakyat Malaysia. Sebab itu saya nak cakap, tuan-tuan, hari ini kita dah mula berbangga apabila rakyat Malaysia pegang ICB ini sebagai, dah ada sebagai satu kelebihan. Sebagai satu keistimewaan mereka dapat minyak RON95 ni pada harga bersubsidi. Jadi itulah keistimewaan rakyat Malaysia. Kalau kita bagi semuanya sama. Jadi ini bukan uh, satu keistimewaan lagi antara rakyat Malaysia dan juga bukan kerajaan. Jadi bila kita lihat pada hari ini barulah kita pun tahu bahawa pelancong mereka kena bayar pada harga pelancong. Uh, warga asing kena bayar pada harga warga asing. Ha, cuma pesan saya kepada masyarakat jangan salah gunakan kita punya kad pengenalan jangan salah gunakan kita punya flick card kerana menjadi satu kesalahan dan boleh didakwa sekiranya kita menyalahgunakan flick card ataupun kad pengenalan ini diberikan kepada mereka yang tidak layak kepada budi madani boleh menggunakan kad pengenalan tapi di bagi SKPS mereka akan menggunakan flick card ini ha, mereka layak memilih 3 syarikat minyak di mana melalui tiga syarikat minyak ini mereka boleh gunakan berapa peratus uh, kuota-kuota melalui tiga syarikat ini dan setakat ini alhamdulillah uh, 26000 kenderaan yang sudah pun berdaftar dengan SKPS cuma kerajaan memanjangkan sesi pendaftaran ini kerana kita memberi ruang mereka yang mungkin ada beli teksi baru mereka yang mungkin ada beli uh, van jenazah baru NGO-NGO yang beli van jenazah baru masjid-masjid yang -masjid beli van jenazah baru so mereka masih ada ruang lagi untuk mendaftar kerana uh, kita tak mahu peningkatan kos perkhidmatan mereka yang menggunakan ron ini dan juga kos uh, peningkatan kos barangan kerana kerajaan telah pun mensubsidi. Dan setakat ini, Alhamdulillah, saya tengok eh, bila kita pergi ke kedai makan, harga barang terkawal. Hmm, okey. Jadi, untuk pendengar-pendengar uh, semua, kita akan sertakan link pendaftaran dekat bawah ni nanti. Pense uh, para pendengar boleh tengok. Boleh layari dan kalau ada apa-apa soalan kita akan letak juga call center Dekat dalam description dan juga dekat uh, paparan uh, pop up kejap lagi Jadi boleh juga uh, hubungi call center KPDN untuk dapatkan apa-apa kepastian Kalau ada sebarang soalan yang kita tak boleh jawab lah uh, Yang memang berkaitan dengan KPDN Okey tuan uh, sebab tuan sebut pasal fleet card tadi uh, Kalau kita tengok pengalaman tahun lepas kan tuan Memang dah ada sistem yang serupa Sistem kawalan diesel bersubsidi SKDS Uh, cuma rungutannya pada ketika itu adalah fleet card ni lambat nak dapat. Sebabnya dah daftar dalam sistem kementerian. Lepas tu dah daftar dengan syarikat minyak. Tapi syarikat minyak ni ambil masa sampai 2 kadang 3 minggu untuk dia boleh dapatkan fleet card tu. Sebenarnya apa isunya tu? Okay, sebenarnya uh, pendaftaran diuruskan kalau tak silap saya oleh kementerian. Hmm. Tapi pengeluaran fleet card ini diuruskan oleh Uh, oilco syarikat-syarikat minyak ada lima syarikat minyak yang saya utarakan tadi. Jadi pada tahun lepas di bawah sistem kawalan diesel bersubsidi SKDS ya. Yeah. Uh, di bawah sistem ini mungkin ada berlaku kelewatan kerana itu adalah kali pertama pelaksanaan pengeluaran fleet card. Fleet card ini dikeluarkan Pertama, selepas mereka berdaftar, kelayakan mereka juga akan dinilai kerana satu kita tidak mahu berlakunya penyalahgunaan. Itu pertama. Kedua, kenapa disaring juga kelayakan ini? Kerana kita melihat kepada syarikat pendaftaran yang benar-benar sah beroperasi. Kita tak mahu dia domain, tipu ada helah ataupun sebagainya dan perkara ketiga yang masyarakat perlu tahu ialah apabila kita mengeluarkan sesuatu free card itu kita uh, bagi free card ini mereka akan dapat tiga syarikat minyak sekiranya mereka tak dapat langsung daripada syarikat minyak kita akan segerakan tapi at least uh, untuk kuota pilihan yang terbanyak mereka kita akan bagi dulu at least mereka ada satu syarikat minyak uh, kerana kalau mereka ini uh, tidak dapat pula free card mereka berdaftar ada pula mereka ini boleh membuat satu claim kepada hmm. penggunaan minyak ini tadi. Jadi bila mereka boleh claim dengan menyimpan resit tersebut, uh, jadi mereka boleh kemukakan claim tersebut kepada Kementerian Keuangan. Cuma untuk SKPS ini pun kita ada berikan claim. Ha, mereka masih belum dapat agar mereka tidak terinaya dan kawalan harga itu tak dinaikkan, mereka boleh claim reinvestment semula. Uh, duit yang mereka telah gunakan pada harga tanpa subsidi sekiranya mereka belum dapat uh, free card. Jadi makna kata di dalam ekosistem perniagaan kita pada hari ini tidak ada hewai. Mhm. Mm tidak ada hewai. Maksudnya pengilangnya, pembawa hmm. uh, kenderaannya, lorinya mereka ni kalau tak dapat free card mereka boleh claim balik dengan syarat menyimpan riset mengikut tarikh yang ditetapkan dan boleh rujuk dengan kenyataan media daripada kementerian perdagangan dalam negeri apakah syarat-syarat tersebut kerana sekiranya mereka layak, layak, mereka akan mendapat hak mereka Okey, so bila kita cakap pasal free card dan juga apa, kenderaan-kenderaan yang layak tadi kan uh, ada satu bahagian lah saya rasa mungkin Uh, selama ni orang kita terutamanya dekat semenanjung kita mungkin terlepas pandang tapi dekat belah-belah Sabah, Sarawak ataupun negeri-negeri yang dekat dengan laut dan pantai sebenarnya ada juga bot-bot ataupun perahu yang guna petrol. Uh, jadi macam mana dengan mereka ni? Sebab kita selamatlah kita dapat SKPS, kita dapat Budi 95. Untuk pengusaha bot penumpang yang memang bawa orang ke hulu ke hilir naik dalam sungai ni macam mana? Okey sebenarnya isu uh, tentang uh, bot air bot tumpang sebenarnya ia adalah daripada proses from bottom to top di mana kita mendapat feedback daripada pengusaha-pengusaha bot di perairan ini kerana di Sabah dan di Sarawak mereka banyak menggunakan perjalanan air. Jalan air ini sebagai sebagai satu jalan perhubungan logistik dan juga jalan perhubungan masyarakat daripada satu tempat ke satu tempat. Dan sebenarnya mereka pula adalah menggunakan RON95, minyak RON95 yang ramai orang tak tahu. Jadi apabila RON95 tidak diberi subsidi kepada pengangkutan air, ini satu ketidakadilan. Jadi bila kita dengar daripada suara daripada bawah mereka juga memerlukan dan akhirnya kalau tak silap saya YB Menteri Kementerian Perdagangan Dalam Negeri telah mengumumkan bahawa pengangkutan air juga dimasukkan sebagai elemen ketiga di dalam sistem kawalan petrol bersubsidi. Pertama daripada pengangkutan awam, kedua pengangkutan barangan dan sekarang adalah pengangkutan air. Jadi bila masuknya pengangkutan air ini kalau tidak silap saya ia akan bekerjasama dengan Jabatan Air bekerjasama dengan Jabatan Air untuk mengklasifikasikan jenis bot yang mana, jenis perahu yang mana, jenis kapal yang mana supaya apabila kerajaan memberikan subsidi bersasar ini tidak ada mereka yang layak tertinggal mm -hmm. tercecer kerana mereka perlu kalau mereka tidak dapat harga subsidi kos tambang kepada pengangkutan air akan meningkat nama kos barangan logistik untuk pengangkutan air akan meningkat kerana mereka juga menggunakan RON95 apabila mereka tidak dapat flake card penggunaan kepada RON95 ini tadi saya kira ia akan menyebabkan uh, berlakunya pencatutan di dalam harga barangan dan juga perkhidmatan Okey, kalau macam tu saya rasa ini sebenarnya adalah satu pendekatan yang agak segar juga daripada kerajaan, daripada kementerian lah. Betul. Sebab selama ini uh, mungkin selalunya sistem tu dibuat ambil masa yang lama untuk dibuat dan selepas dia implement dah tak ada ruang untuk pembetulan dan penambahbaikan tapi untuk sistem Run 95 ni walaupun kita akui dia agak sekejap sebenarnya dia punya persiapan untuk melaksanakan tu tapi setidak-tidaknya selepas pelaksanaan ada ruang untuk penambahbaikan uh, dan input daripada orang ramai daripada rakyat terbawah ni di, diambil kira dan diperbetulkan lah tu satu hal yang bagus cuma satu lagi isu lah tuan saya rasa ni uh, mungkin juga bunyi-bunyi daripada orang dekat luar sana Uh, berkenaan dengan satu individu ataupun pemilik syarikat yang dia bukan dia bukan pemilik syarikat dia buat bisnes kecil-kecilan tapi dia tak berdaftar dengan SSM. So kenderaan dia contohnya uh, dia buat uh, la move ataupun dia buat transport kecil-kecilan mm -hmm. uh, barang tapi dia tak berdaftar dengan SSM dan dalam sistem JPJ kenderaan tu bukan kenderaan milik syarikat dan dia tak dapat free card. Uh, so macam mana pula dengan orang-orang yang macam ni? Ah ini soalan yang cepu emas sebab Apabila kerajaan memperkenalkan suatu sistem pendaftaran yang digunakan itu adalah sebenarnya adalah untuk kita membuat satu data terkumpul, satu pangkalan data supaya kita boleh tahu siapa individu yang bersyarikat, siapa individu yang berlesen, siapa individu yang tidak berlesen, siapa individu yang sebenarnya tidak bersyarikat. Jadi kita tahu kalau data itu yang akan membantu kita untuk kita lengkapkan dalam sistem padu. Sistem padu ini tadi. Tapi contoh apabila seorang prebet sapu. Prebet sapu ini dia bukan grab. Dia tidak berdaftar dengan grab dan dia juga tidak berdaftar dengan teksi. Jadi dia menggunakan kenderaan personal ini tadi untuk memberikan perkhidmatan seolah-olah sebagai teksi kepada penumpang. Jadi mereka tidak boleh dapat Daripada free card yang disediakan oleh syarikat. Kerana dia bukan syarikat. Mereka hanya menggunakan individu. Budi Madani, kenderaan persediaan hanya 300 liter sebulan. Jadi hmm. kalau 300 liter sebulan, sebagai private sapu, saya rasa ini tidak cukup. Jadi sebenarnya kerajaan membantu saring ini apabila mereka tidak berdaftar. Mereka tidak membayar cukai. Apabila mereka tidak... Uh, tampil menyerah diri lesen mereka tak ada semua jadi sebenarnya kerajaan membantu mereka-mereka yang berdaftar ini agar pasaran mereka tidak diganggu oleh mereka yang tidak berlesen dan juga tidak berdaftar seperti private sapu ha, jadi itu sebenarnya kerajaan melindungi mana-mana individu, mana-mana syarikat yang berdaftar mereka ini layak mendapat free card dan mereka beroperasi penyagaan mereka tapi kalau mereka macam private sapu tak ada berdaftar saya kira kena tutup pintu lah Hmm, Pena gulung tikar lah maksudnya Maksudnya ini, pada saya pula Sebenarnya inilah peluang untuk private-private sapu Ataupun orang yang buat bisnes kecil-kecilan ni Inilah peluang dia untuk memanfaatkan dan juga me, apa, menghalalkan hmm. perniagaan dia Sebab kalau selama ni dia buat operasi bukan dalam lunas undang-undang Yang sebetulnya sepatutnya ada syarikat, sepatutnya berdaftar Inilah peluang dia kena ambil kesedaran untuk Aku kena daftar supaya aku boleh dapat manfaat ni Betul. Kalau aku tak daftar, aku tetap tak boleh dapat cuma itulah saya rasa tuan mungkin sebagai kesimpulan besarnya apa-apa apa-apa sistem apa-apa dasar yang kerajaan buat ni dia sememangnya akan ada risiko kepada ketirisan penyalahgunaan dan sebagainya. Jadi macam mana langkah-langkah yang tuan rasa kementerian dah ambil dan patut ambil pula selepas ini untuk pastikan yang risiko-risiko ni boleh diuruskan. Pertama Uh, kesedaran mendaftar di bawah sistem SKPS ini perlu ditingkatkan. Kerana apabila pendaftaran itu berlaku secara perlahan, kebimbangan kita ialah apabila kerajaan sudah menutup pendaftaran, maka ia akan meninggalkan satu kesan dan impak negatif kepada pemandu-pemandu dalam syarikat barangan, syarikat pengangkutan air, dalam syarikat kenderaan awam. Jadi apabila mereka tidak berdaftar, mereka menggunakan diesel pada harga RM2.60 sen petrol uh, petrol pada RM uh, uh, petro berharga RM2.60 sen kalau RM2.60 sen mereka akan terpaksa menaikkan tambang mereka akan uh, terpaksa menaikkan kos perkhidmatan mereka dan sekiranya berlaku sebarang masalah mereka sebenarnya boleh membuat satu rayuan mendapat konsultasi daripada kaunter kerajaan di peringkat negeri KPDN di peringkat negeri untuk mereka mengadu, berbincang secara bersemuka apa masalah-masalah kelayakan mereka tidak diberikan. Jadi saya kira kata-kata akhir saya itu saya galakkan kepada semua pengusaha-pengusaha yang layak untuk terus mendaftar kerana manfaat menggunakan flikad ini adalah sesuatu yang terbaik yang kerajaan sediakan kerana kita sebagai peniaga dan juga pengusaha dapat menjimatkan kos perkhidmatan kita untuk kita berikan perkhidmatan yang terbaik kepada masyarakat dan pengguna dalam masa yang sama kita memperkekalkan kos margin keuntungan ibarat sebelum ini. Okey, terima kasih Tuan Azizul. Jadi kepada penonton semua, itulah tadi kupasan yang kita dah buat berkaitan dengan SKPS. Jadi untuk kita sebagai rakyat biasa, mungkin kita tertanya-tanya apa gunanya kita tahu tentang SKPS ni? Kita bukan pengusaha industri, kita bukan bawa teksi. Setidak-tidaknya kita perlu tahu dengan sistem ini supaya kalau berlaku apa-apa selepas ini Contohnya, kalau kita naik teksi tiba-tiba teksi kata harga sekarang dah naik sebab kos petrol dah naik hmm. Kita boleh counter dan cakap kenapa you tak ambil fleet card daripada KPDN sebab dah ada sistem SKPS Itu adalah peranan dan juga hak kita sebagai pengguna Jadi kita boleh tahu apa hak-hak yang kita ada dan kita boleh pastikan kita bayar tu bukan harga yang tidak berpatutan. Kalau ada kenaikan harga sekalipun, kalau munasabah okey. Tapi kalau alasannya adalah sebab kenaikan harga petrol, so kita tahu itu bukan hal yang sepatutnya. Itu bukan perkara yang sepatutnya. Jadi sebab tu penting juga untuk orang awam macam kita semua ni, walaupun kita bukan pengusaha, walaupun kita bukan pembawa teksi, tapi kita perlu tahu dasar-dasar kerajaan, sistem-sistem kerajaan supaya setidak-tidaknya membantu urusan seharian kita dan kita tak mudah tertipu lah. Okay? Jadi kepada semua pendengar, macam Tuan Azizul cakap tadi, kepada pengusaha industri, kalau belum daftar, daftar segera dekat SKPS. Link kita akan sediakan di bawah. Kalau ada soalan, boleh tanya dengan pusat panggilan call center KPDN. Mereka sedia untuk membantu dan menjawab. Okay? Jadi apa-apa komen, sebarang cadangan, anda boleh tinggalkan di ruangan komen. Kita akan baca dan gunakan untuk penambahbaikan episod-episod seterusnya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.